Bully boy. Ay, rush me. Rush me, my son! Ay, kau tak kenal aku tak apa kan? Oh, terkata-kata. Bully boy. Bully ni. Yang pun dia lagi. Mission accomplished. Kejut babi. Munik betul. Oh, cry ke? Ada Dyson? Buku dia. And the ads, you babe. What are you doing? Get cool. Timah aku dah nyorok babi. Tempat belakang ni betul. Hotel
Gue limbung. Nah, aku mana? Lambu. Tolak. A bomb has been planted. Ini ni bongok. Belah bungok. Ya, belakang ni bodoh. Mana? Baik dia ni KS aku. Baik dia ni. Walaupun kena ni tolong aku. Mission accomplished. Ini kat base lah kalau gitu ni. Kill. Headshot. Headshot. Dah bulat habis rodok. Nombor 3 beri.
Simak lah. Babi dia belah. Tak hapus kan. Mati pula dia. Saya pakai SKN budak tu 11 part. Mak terkejut aku babi. Babi je lah dia blok-blok ni. Eh, main je lah bodoh. Saya nak pergi weapon lah.
Mission accomplished. Tambah kayak ibi ya. Karena tu lambat. Kena babi ramai kat situ bodoh. Babi tak ada killer ni. Feed dia pula. Mission failed. Lah kau bodoh, tinggal mana bang?
Plus 5 ka lang, bango. Team victorious. Ito lang.